¡Hacia la célula! ¡Ey! Jawa. Balai mana sehari bulan, balai dicok, kuda belari.
Ya. Alai tulis kaca biru. Biru? Ya, awak. Duduk awak nak buka tik temera, buka selapis ada kata-kata. Eh, adik cik wang oi. Ya. Mimpi boleh merebuk putih, terbang hingga di tapak tangan. Tangan. Acu nak genggam terbang melayang, gaib awan udara. Gaib di mata, gaib di hati. Sabar, sabar. Pelan-pelan, awak. Slow. Lah, Cik Wang, oi. Ya. Kata musuh nak masuk sebelah utara. Musuh bernama Raja Gergasi. Duk dia seberang benua Pak Kia nak masuk main nak bunuh cahaya bulan. Dia tak bunuh kita, Wang, oi. Oi, kalau korang ubat peluru, suruh cari ubat peluru. Peluru? Ya, peluru. Ukrah segala permainan. Ha. Jagalah hampa 7 hari 7 malam sebab Raja Gergasi main nak bunuh cahaya bulan. Ha. Nak ambil puteri Nang Mara. Ha. Awang berapa kali aku baca awang eh? Tak tahu lah nama nak baca. Berapa kali? Ha, kalau asam. Bagi banyak kukrah kegala permainan, jagalah hampa 7 hari 7 malam keliling kota. Baik. Suruh jaga sebab Raja Gasiman nak masuk nak bunuh cahaya bulan. Ha, nak ambil puteri Nang Mara. Itulah Cik Wang oi. Lagu tu kawak? Ya. Lah, kalau lagu tu tak apa lah wak. Lah ni wak boleh balik dulu wak. Balik dah kah? Ya. Apa-apa tak ada kah? Lain kali tak ada. Awang? Ya. Ya. Awang tunjuk jalan kat wak nak balik tu. Hei wak. Ya. Depan ke SCC tu. Ya. Ada prebek sapu. Ha. Awak naik dah. Ya. Awang busy nak tok strategi. Ha. Nak balik nak? Ya. Ha. Slow. Duit tak ada kah awang? Prebek sapu tak biar duit. Sapu je. Sapu sampai lah. Sampai. Ha. Tak apa. Ha. Ha. Balik. Awak yang ketak sangat. Macam orang lari rap, ha? Balik, awak dah. Kim salam kat Mek tu. Dia awak makan tepung dalam, awak? Ah, makan tepung dalam lah. Orang kata lain, dia kata lain pekak.